2 minus 1 minus 1. Answer. 5. 5, correct. Ready. 2, 2, 5 minus 6. Answer. Correct. 3. 3, correct. 2, 2, 5 minus 7. Answer. 2. 2, 1, 5, 3 minus 5. Answer. Up and pong. 4. 4, correct. 2, 2, 5 minus 3. Answer. Enchua, no, up and pong. 6. 6, correct. 3, 6 minus 1 minus 5. Answer. Up and pong. 3. 3, correct. 1, 2, 6 minus 4. Answer. Abana. 5. 5, correct. 3, 5 minus 2 minus 5. Answer. Yes. 5. 1, correct.